Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Alhamdulillah. InsyaAllah hari ini kita akan cuba baca satu kitab yang membicarakan tentang masalah sufi yang dikarang oleh Al-Imam Qutb Da'wah Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Kitabnya yang bertajuk An-Nafaisul Alwiyah fi Masail Sufiyah. Jadi kitab ini dikarang dalam bentuk soal jawab, di mana beberapa para ulama bertanyakan kepada Imam Habib Al-Haddad dan dijawab oleh Imam Habib Al-Haddad dan dirakamkan di dalam kitab ini, di mana soal jawabnya mencapai sehingga 163 persoalan. Jadi insyaAllah kita akan cuba baca satu persatu. Jadi dimulai kitab ini dengan muqaddimah. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi thiqati wabihi nasta'in. Alhamdulillahil wahidil ahad. Al-awwal al-akhir al-muta'ali. As-samadil badi' الكريم الجواد الذي ليس لأعجائب بصنعه نفاد على طول الأمد ولا لتوالي نعمه وتواتر منانه حصر ولا عدد إلى آخره. Itu sebagai muqaddimah kitab, dan insyaAllah kita masuk kepada persoalan pertama. فمنها ما سأله عنه السيد الشريف العالي المنيف Abu Bakar bin As-Sayyid Syekh As-Saqaf Ba'lawi nafa'allahu bihim. Soalan pertama ditanya oleh As-Sayyid Al-Sharif Abu Bakar bin Said bin Syekh As-Saqaf Ba'lawi. Soalannya, ma huwa ma hukmul khawatir fi haqqil wasil إلى الله تعالى هل يرميها ويعتمد على الخاطر الرباني فقط أو كيف يصنع. Soalannya, apakah hukum khawatir? Khawatir ini maknanya lintasan hati. Apakah hukum lintasan hati fi haqqil wasil, pada orang yang wasil? Wasil yaitu orang yang telah sampai dalam perjalanan menuju Allah Ta'ala, dia telah sampai. Apakah hukum khatir yang ada pada diri mereka itu? Hal yurmiha, adakah dia perlu buang? Mana dia tidak menggunakan pakai khatir itu. Wa ya'tamidu 'ala al-khatir ar-rabbani faqat, buang khatir yang datang dalam diri dia, dan dia berpegang dengan khatir Rabbani, khatir ataupun lintasan Rabbani, lintasan yang Allah Ta'ala bagi saja, ataupun kaifa yasna', ataupun bagaimana. Jadi dijawab oleh Al-Imam Al-Habib Al-Haddad, fa'ajaba radhiyallahu ta'ala anhu wa jazahu khairan. Dia kata, ya'lamu as-sa'il awwalan anna al-wasil ila Allah ta'ala man wasala min al-'ilmi billahi subhanahu wa ta'ala ila haddin yantahi ilaihi 'ilmul ulama bihi min khalqi. Jadi Imam Habib Al-Haddad menjawab, dia kata, orang yang bertanya ini maklum bahawa orang yang
dikategorikan sampai wasil. Itu siapa? Orang yang sampai minal ilmi billah. Dia sudah mengenal Allah Subhanahu wa taala ila haddin yantahi ilaihi ilmul ulama bi. Kepada satu tahap ilmu para ulama. Wa ahlu hadhihi al-martabah yatafawatuna fiha tafawutan la yanhasiru wa lil wasil ila hadha al-maqam halatan. Imam Habib Abdullah Al-Haddad menyebut bahawa orang yang wasil itu ada dua maqam, dua hal. Orang yang maqam wasil ini ada dua hal. Pertama tusamma ihdahuma bil jam'i wal ukhra bil farqi. Baik. Pertamanya dinamakan sebagai jama' dan yang kedua disebut sebagai farq. Al-farq. Al-jama' maknanya menghimpun, al-farq maknanya berpecah, bercerai. Jadi orang yang wasil itu fa idza waradat alaihi halatul jam'i fana an nafsihi. Apabila orang yang telah sampai, apabila orang yang telah datang halatul jam', perihal jama' itu, fana an nafsihi, dia fana daripada dirinya dan juga fana daripada selain pada dirinya. Dia fana itu fana dah tidak dia sudah tidak kenal dirinya sendiri, dan dia tidak mengambil kisah tentang yang lain. Wastaghraqa bi rabbih wa dhahaba fihi bil kulliyah. Dia tenggelam dalam nikmat yang Tuhan bagi, tenggelam dengan Tuhan. Wa dhahaba fihi bil kulliyah. Dia pergi keseluruhannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu fala khatira hunaka yakhturu wala mawjudun thumma yadhharu illa al-mawjudul haqq jalla wa ala. Oleh yang demikian, maka tidak ada khatir. Orang yang wasil itu tidak ada khatir. Wala mawjudun, dan dia tidak wujud. Dirinya sendiri pun telah fana. Thumma yadhharu, tidak ada wujud di sana melainkan apa yang terzahir, yaitu mawjudul haq, wujud Allah Subhanahu wa taala sahaja. Jadi macam mana kita nak berpegang dengan khatir sedangkan dia itu fana? Jadi keadaan fana itu ada diceritakan di sini. Mungkin saya tak boleh nak baca semua. Di sini ada disebut jugalah beberapa keadaan. Ada yang diceritakan di sini, wa qaddama hadzal warid. Keadaan fana itu halatul jama', ada yang waridnya sampai sehingga dibawakan kisah ala ba'd masyayikhil Iraq. Syekh di Iraq, dia kata disebut 7 sinin, ada sehingga keadaan itu berterusan sehingga 7 tahun. Thumma afaqa yasiran, kemudian dia sedar sekejap, sedar balik sekejap, sebentar. Thumma ada ilaihi, kemudian dia kembali kepada keadaan istighraq itu, keadaan fana itu balik. Dia fana bil kulliyah, dia tak sedar balik. Fastaghraqahu 7 ukhra, kemudian dia fana lagi 7 tahun lagi. Wa kana fi hadhihi al-muddah la ya'kulu wa la yashrabu wa la yanamu wa la yusalli. Dalam keadaan ini dia tidak makan dan tidak minum, tidak tidur, bahkan dia tidak solat. Bal kana waqifan fil bariyah, bahkan dia hanya berdiri syakhisan bi basarihi ila sama, hanya berdiri tengok ke langit saja. Juga dikisahkan
Wa balaghana an ba'd masyayikh Misr, juga dikisahkan sampai kepada kami cerita-cerita tentang masyayikh daripada Mesir, annahu tawadda'a thumma daja'a, dia berwudu kemudian dia iddija', dia duduk berehat lah selepas berwudu. Iddija' duduk menyingging katanya. Wa qala li naqibihi, dikata kepada pembantu dia, la tuqizni, jangan kamu kejutkan aku, hatta astayqidhu bi nafsi, sehingga aku terjaga sendiri. Famarrat 17 sanah, sehingga berlalu 17 tahun. Wa huwa fi naumatihi, dia duduk begitu, berlalu masa selama 17 tahun. Itu dia fana dan keadaan begitu, tak makan, tak tidur, tapi tak mati ya. Thumma istayqadha wa shalla bi wudu'ihi dzalika, kemudian dia sedar dan solat dengan wudu yang dia ambil tadi. Wudu 17 tahun dulu. Ini dikisahkan oleh Al-Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Jadi bagaimana dikatakan mereka ini ada khatir, sedangkan bagi orang yang wasil itu dia fana. Baik. Wa amma halatul faraq, adapun ketika hal mereka itu faraq tadi pada hal jama', ini pada hal faraq, fal wasil fiha mahfuz, orang yang wasil itu dia terpelihara. Wa bi'ainil ainayati malhuz, dia tidak ada. Wa indaha yabqal khatirur rabbani, yang ada adalah khatir rabbani, ataupun dinamakan wa yusamma 'inda sufiyah bil idhn, al-idhn wal khatir malaki, wa yad'i 'indahum bil ilham, ataupun dinamakan ilham. Semua itu mahfuz, terpelihara. Jadi disebut juga di sini ada pun khatir syaitani fala wujuda lahu, tidak adalah khatir syaitan. Mana mungkin ada wujudnya khatir syaitan pada diri wasil, karena mereka itu terpelihara. Bahkan syaitan itu sendiri boleh wa rubbama aslama, sehingga ada yang menjadi Islam. Baik, adapun al-khatirun nafsani fayab'udu imkanu wujudi, khatir nafsani daripada diri mereka itu, maka dia kata ini pun terlalu jauh untuk wujud, kerana nafsul wasil, nafsu orang wasil itu itma'annat ila rabbiha, dia telah tenang bersama Tuhan. Bagaimana nak wujud khatir nafsani? Jadi kesimpulannya bahawa khatir orang yang wasil itu tidak ada, melainkan khatir rabbani ataupun khatir malaki yang ada pada diri mereka itu terpelihara. Sama ada mereka kalau berada pada hal jama', maka mereka tidak ada khatir, ataupun pada hal faraq, maka itu tetap terpelihara dan tetap mengikut Al-Quran dan As-Sunnah. Tidak ada selain pada ilham yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada pada syaitan dan tidak ada pada nafsu diri mereka sendiri. Wallahu a'lam. InsyaAllah kita akan sambung dengan persoalan kedua pada masa yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.